Bersua kembali, pendapatan melebihi syarat kelayakan antara punca utama orang ramai gagal menerima bayaran bantuan prihatin nasional BPN. Sejauh mana pihak berkuasa menilai kesahihan maklumat yang dikemukakan? Bagaimana sesuatu permohonan itu dibatalkan? Bersama Mieza Syafiza Muhammad Fuad dalam segmen Apahal minggu ini. Baru-baru ini, orang ramai rata-ratanya meluahkan rasa kecewa dan hampa apabila kelayakan bantuan prihatin nasional BPN ditolak. Ada juga yang merungut apabila permohonan mereka ditolak atas sebab rekod menunjukkan julat pendapatan melebihi syarat kelayakan yang ditetapkan. Hakikatnya, mereka sebenarnya sudah hilang pekerjaan dan sumber pendapatan. Permohonan tak lulus? Kejap-kejap, Apahal pula pendapatan lebih kelayakan ni? Aku baru je kena buang kerja masa awal PKP hari tu. Update pun dah kot. Kejap. Apahal pula permohonan tak lulus sebab status dah berkahwin ni? Bila masa pula aku kahwin? Biar betul. Untuk makluman, bantuan BPN adalah bagi isi rumah golongan B40 yang berpendapatan kurang RM4,000 sebulan. Bantuan tersebut keseluruhannya berjumlah RM1,600 dengan pembayaran berperingkat dalam dua fasa yang berakhir hari ini. Mungkin daripada sistem BPN itu sendiri, sebab saya tengok ada yang bujang, pendapatan bawah RM2,000 tapi tak layak. Bila cek dia cakap alasan sebab dia pendapatan lebih RM4,000. Padahal gaji dia tak sampai pun RM2,000. Kebanyakan macam itulah. Saya pun apply tapi saya gagal. Diorang cakap reject kerana saya ada company lah. So, saya pun nak buat rayuan tapi saya ada kedai makan tapi income tak ada apa-apa lah setakat ni lah. Macam orang lain tu diorang layak tapi diorang kena check lah details, kena check betul-betul lah. And then bagi orang yang susah lah, katakan ni mana yang orang yang susah, bagi diorang dululah. Kesian kita tengok kan. Persoalannya, apakah alasan sebenar untuk sesuatu permohonan dibatalkan? Bagaimana ianya dinilai? Menurut Menteri Keuangan Datuk Seri Tengku Zafrul Abdul Aziz, ada pemohon yang gagal layak kerana pelbagai faktor selepas proses semak silang antara 10 agensi termasuk Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN dan Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM. Semakan tersebut bertujuan untuk mengelak sebarang penipuan oleh pihak tidak bertanggungjawab. Mana terdapat kemungkinan bahawa mereka yang benar-benar layak telah tercicir daripada menerima BPN. Contohnya, ada yang kehilangan pekerjaan pada tahun ini disebabkan COVID-19 dan status terkini tidak dirakam di dalam pengkalan data. Ada yang data pasangan belum dikemaskini. Ada juga yang berdaftar dengan SSM atau merupakan pengarah syarikat tetapi syarikat berstatus tidak aktif, tiada pendapatan dan sebagainya. Kerajaan sebelum ini membenarkan pemohon untuk merayu sehingga 31 Mei. Manakala, bagi individu yang hilang pekerjaan bermula tahun ini, mereka boleh merayu dengan mengemukakan dokumen sokongan dengan jumlah pendapatan terkini. Rayuan boleh dihantar melalui email ini atau pergi ke mana-mana cawangan LHDN dengan membawa dokumen yang menunjukkan mereka telah pun diberhentikan daripada pekerjaan. Tetapi, jangan lupa kita masih dalam tempoh PKPB. Pastikan anda mematuhi penjarakan sosial 1 meter dan pakai topeng penutup muka apabila berkunjung ke LHDN. Perlu diingatkan juga bahawa sesiapa yang berani membuat penipuan dalam permohonan BPN boleh dikenakan tindakan mengikut Seksyen 193 Kanun Keseksaan iaitu memberikan maklumat tidak benar atau palsu. Senang cerita, tak payahlah bermuka dua. Okey?